Okey, hari ni saya dengan pegawai pejabat Putrajaya KPDN bersama-sama dengan pegawai di KPDN Selangor membuat satu tinjauan dan pemeriksaan berkaitan dengan skim keluarga musim perayaan tahun baru Cina yang hari ni adalah hari ke-6 pelaksananya. Dan untuk saya nak maklumkan di sini bahawa untuk tempoh 6 hari ini kita hanya menerima 4 aduan saja daripada pengguna berkaitan dengan skim keluarga ni. Ya. Membuat aduan tu kita dah siasat. Okay. Dan sepanjang tempoh 6 hari ini sejumlah 108 peniaga telah diterapkan kerana kesalahan-kesalahan yang berkaitan dengan skim ni. Ya. Antara kesalahan buat ialah gagal menggunakan tanda harga khas warna merah jambu sebanyak 69 kes. Kemudian tak letakkan tanda harga langsung sebanyak 39 kes. Jadi nilai rampasan barangan yang kita dah rampas bersabit dengan skim ni ialah RM12,977 dan kompaun yang dikeluarkan setakat ni ialah RM12,700.